Alo, ah. Alo, test, alo, ah.
ogni baruffa la bebele.
Sitan ko barika kanuna. Sitan damba, damba bula ko barika alaka kanutu. Alaka tu ngono ya Rabbi. Angata, ngono ba? Okay. Ada kiri-kiri mau kalah ibu tiga. Je vais couper vos lives là, je suis fatigué. Vas-y, on prend un sabali. Natiga, natiga. Ada kiri-kiri ayah hina nampi nak kalah ibu tiga. Je suis fatigué. Kau fatigué mon. Ia asas dengan yang main. Telefon mana di sana? Lepas mana ibu tiga? Kau tak boleh bangun aku. Mana yang jadi main? Nono day. Tiga asal yang nono day. Angat ya, angat ya. Angat juga angat tuh. Come on,
I'm gonna
I think
I'm
I
Okay, Jeremy.